Woman. Saya dikenali kerana salah satu karakter superhero yang famous lah. Ya. Yeah. And then tempoh berkhidmat saya di Kinabalu selama 25 tahun. Jabatan cawangan terkini penguasaan Georgetown saya urus bahagian aduan. Wah, okay. Okay, makanan tu kemarin nasi ayam. Nasi ayam. Duduk dekat Georgetown makan ke nasi ayam ke? Okay. Masih kandak, tak boleh pergi. Oh, tak boleh pergi. Tegak Melayu. Oh, tegak Melayu. Allah. Dan hobi suka aktiviti lasak, berbasikal, hiking. Tapi buat masalah relax sikit lah. Nanti next year start balik. Okay, baik. Tepukan.